Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang sekali lagi. Jadi hari ini Abang nak ceritakan kisah seram. Tapi hari ini agak special sikit sebabnya ia adalah sambungan daripada sumpahan hentian merapuh. Kalau bagi korang yang dah lupa, Abang dulu pernah ceritakan satu cerita tentang uh, seorang budak yang bernama Bimi yang sekarang umur dia 17 tahun, dia boleh tengok alam sebelah uh, lebih kepada makhluk-makhluk alam sebelah dan abang namakan video tu sebagai hentian sumpahan hentian merapuh kalau tak silap. Jadi waktu tu abang ceritakan macam mana Mimi boleh nampak alam sebelah, boleh nampak makhluk sebelah, macam mana puncanya. Jadi hari ini adalah sambungan daripada apa yang ke, perjalanan hidup Mimi daripada dia umur 5, 11, 15 dan 17. Jadi dengan kata lain, abang pecahkan video ni kepada tiga bahagian. Yang pertama waktu dia umur 15 Eh salah. Yang pertama umur dia 11, lepas tu 15 dan yang ketiga 17. Peristiwa-peristiwa besar yang dialami oleh Mimi. Jadi sebelum abang lanjut kepada cerita tu, abang tadi jalan-jalan dekat pasar raya Melaka. ah, cuba Melaka kan. Lepas tu abang nampak sepasang suami isteri berperbangan ber berpegangan berpegangan tangan. Aa, dah, dah tua dah, dia orang dalam lebih kurang 80, aa, bini dalam 70, lelaki 80. Sama-sama berpegangan tangan aa, dekat pasaraya jalan-jalan. Abang rasa macam, sweet gila. <laughs> okay, jadi jom kita teruskan dengan cerita yang abang nak ceritakan. Jadi kalau korang nak tahu cerita daripada mula sampai habis, tonton video abang. InsyaAllah abang akan ceritakan. Kisah pertama ni abang nak ceritakan sewaktu Mimi berumur 11 tahun. Mimi memang daripada kecil dia dah dia dah boleh terima lah yang dia ni boleh nampak makhluk-makhluk alam sebelah. Tapi kalau korang nak tahu dia bukan nampak macam hai ha, macam tu macam muncul lah dia, ha, tu, tak, dia tak ada macam tu dia datang dengan sendiri maksudnya makhluk tu sendiri datang ke arah dia bukanlah tiba-tiba dia nampak bawah pokok atau pelongkang dia tak nampak macam tu dia makhluk tu datang dengan tujuan selanjutnya bukan datang sebab-sebab suka-suka munculkan diri jadi pada umur dia 11 tahun waktu ni umur adik dia dia dah ada adik dia dah ada adik nama adiknya Sasha lah jadi kakaknya Imimi adiknya Sasha jadi, dia dua orang ni selalulah main sama-sama. Jadi, pada satu hari, Mimi perasan ada satu benda datang dekat rumah dia. Benda tu nampak macam jelas dengan tak jelas. Ber duduk dekat depan pintu. Dia suruh mak dia buka sebab dia kata macam benda tu baiklah. Datang secara keadaan baik. Tapi, bila mak dia buka pintu, Mimi terus pengsan. Bila dah sedar daripada pengsan tu, Mimi beritahu dekat mak dia, yang datang tu bukan calang-calang mak. Yang datang tu adalah ular tedung selah, tapi bukannya makhluk biasa, tapi makhluk alam sebelah. Lepas tu mak dia tanya kenapa dia datang dekat rumah kita. Mimi tak tahu. Mimi tak tahu sebab apa dia datang. Okeylah, benda tu berlalu macam tu aja. Selang beberapa hari, waktu Mimi balik daripada sekolah, tiba-tiba dia nampak dekat ruang tamu seekor ular tedung selah melengkar dekat ruang tamu rumah dia sampai takut nak masuk rumah dia berdiri dekat pintu depan rumah berpeluh-peluh dia masuk tu mak dia dah masuk dah dalam rumah lepas tu yang nak jadi cerita jadi bestnya rupanya adik dia dekat sebelah pun berdiri tegak juga dia pandang dengan adik dia dia tanya dengan Syasha adik nampak tak apa yang akan nampak adik dia ngangguk. Adik dia cakap apa? Akak nampak ular kan dekat ruang tamu rumah kita kan? Masa tu Mimi baru sedar rupanya selama ni adik dia pun boleh nengok juga. Adik dia pun boleh nampak juga. Jadi bila dia tahu adik dia boleh nampak, waktu tu kejadian tu dia terus peluk adik dia, dia pegang tangan adik dia. Maksudnya dia macam pinjam kekuatan adik dia adik dia pinjam kekuatan dia sama-sama melangkah masuk rumah bila melangkah masuk rumah ular tu naikkan kepala ni ikut cerita Mimi eh ular ni naikkan kepala dan menghembus-hembuskan lidah dia korang bayangkan lah kalau korang masuk rumah ada seekor ular tedung sila kata Mimi lebih kurang besar-besar macam ni lah dia punya uh, dua genggaman lelaki dewasa naikkan kepala macam nak bercakap tapi dia tak cakap apa-apa dia -apa. macam nak bersuara nak berborak tapi dia cakap apa-apa Mimi tundukkan kepala Syasha pun tundukkan kepala masuk dalam rumah terus masuk pintu masuk pintu lah terus masuk bilik kunci lepas dah kunci tu mak dia gendang lah ketuk-ketuk Mimi Syasha kenapa buat apa sebenarnya apa dalam bilik bila dah dengar mak dia ketuk macam tu, Mimi pun buka pintu slow-slow dia bagi mak dia masuk. Waktu tu lah Mimi ceritakan ada seekor ular tedung selar yang ada dekat ruang tamu. Dia kata ular tu warna hitam-hitam coklat. Dia kata keadaan ular tu bukan Memang ular tu adalah ular makhluk jin. Tapi memang nampak real. Dia kata bukan macam kelabu-kelabu uh, asap, uh, asap berkepul-kepul. Tak ada memang tak, tak berkepul-kepul. Memang macam tu hari. Ya, ah, Korang bayangkanlah kalau abang lah, ya Allah. Tapi itulah yang Mimi buatkan selawat Nabi, ya Allah Akbar. Banyaklah zikir-zikir yang Mimi dah diajar untuk untuk apa tu ucapkan. Waktu tu Mimi umur 11 tahun, adik dia kecil lagi lah. Menggigil-gigil adik anak beranak, anak beranak, adik beradik dua orang tu. Menggigil-gigil, takut nak keluar daripada bilik. Setiap kali nak keluar daripada bilik, ular tu akan naik kepala je, sum-sum macam tu. Ui. <laughs> Aduh. Tapi disebabkan dia dah takut dengan Sasha dengan Mimi takut nak keluar pada bilik. Jadi mak dia lah yang teman dia, dia anak beranak dua adik beradik dua orang tu kalau nak pergi dapur ke nak pergi minum ke nak pergi makan ke mak dia terpaksa peluk dia sampai ke dapur. Tapi yang bagusnya ular ni tak bergerak. Ular ni bukan tak bergerak maksudnya ular ni tak menyerang. Ular ni duduk. Tapi Mimi tak boleh nak tanya kenapa ular ni ada. Sebab dia kata keadaan dia menakutkan sangat. Okey, nak jadi cerita. Disebabkan tengok anak dia dahuhara, si suami isteri ni berbincang lah apa yang perlu kita buat kan. Jadi diorang pun decide pasang rukyah pasang ayat-ayat Al-Quran dekat rumah. Bila pasang ayat-ayat Al-Quran dekat rumah, Alhamdulillah ular tu hilang. Dan Mimi dengan Syasha pun... Bolehlah buat aktiviti macam biasa Tapi tak bertahan lama Kejap aja. Selang 2-3 hari Ular tu datang balik Tak tahu masuk daripada mana Tiba-tiba Mimi bangun tidur Dengan Sasha bangun tidur Siap-siap nak pergi sekolah Nak terkencing dia cakap waktu tu Ular tu ada lagi sekali dekat ruang tamu Kali ni bukan sekut Dia bawa geng Dua Satu hitam, satu coklat Dan dua-duanya adalah ular tedung selang dan besar melengkar dekat ruang tamu kalau korang aduh berpeluh abang <laughs> dah lah cuaca Melaka panas <laughs> sekarang ni panas tengkujuh-tengkujuh panas namanya jadi bila dah nampak dua ekor lagilah adik-beradiknya huru-hara tak nak keluar pada bilik seminggu tak pergi sekolah tak keluar bilik mak dia pun tak, ada, tak boleh nak kerja bapak dia boleh kerjalah bapak dia boleh kerjalah jadi disebabkan anak-beranak ni takut sangat menangis-nangis dalam rumah mak mana ni yang sanggup nak tinggalkan anak jadi dah tak tahu nak buat macam mana Mak dengan bapa Mimi telefon Orang yang ubatkan Mimi Ingat tak orang yang pernah cakap Mimi ni ada kelebihan Pak Cik tu, Tuan Haji tu ada dekat Kelantan Kalau tak silap Abang kat Tumpat Kelantan Dia telefon dengan Tuan Haji ni Macam mana nak buat Jadi Tuan Haji ni cakap uh, Banyakkan selawat Nabi Pasang karukiah Tuan Haji ni akan buat semayang daripada sini Maksudnya akan buat doa-doa daripada Kelantan lah jadi disebabkan tu dalam masa 2 3 hari ni tuan haji ni buat usaha dekat kelantan bapak dengan mak mimi ni usaha kat sini bayangkan bapak dengan mak dia walaupun tak nampak tapi rasa tu boleh rasa boleh rasa benda tu wujud. Jadi bapak bapak dia ni banyak kali semayang dekat ruang tamu. Ada celah-celah ular tu punya ekor, ular tu punya badan. semayang semayanglah. Tapi Mimi dengan adik, adik dia syasyal memang duduk dalam bilik. Dua beradik ni boleh nampak benda yang sama. Nak jadi cerita. Selang 3-4 hari daripada Tuan Haji yang dekat Kelantan tu buat ubat-ubat benda bukan makin kurang makin bertambah teruk kali ni dia bawa geng tiga orang tiga ekor sekali sampai ke Mimi kal kalau selalu yang satu dengan dua tu masih lagi boleh keluar mak bapak dia teman tapi yang kali ketiga ni yang bila dah tiga ekor ni ada Mimi dengan Syasha dah tak boleh keluar sebab apa? sebabnya setiap kali dia nak keluar je yang ketiga tu terus datang dekat pintu bilik acah-acahkan kepala kalau korang weh terkenceng oh terkenceng abang Abang dah tak, tak, memang tak suka dengan binatang tu. Ha, abang kucing okey lagi. <laughs> Walaupun abang ni tak apa suka, takut sikit lah dengan kucing. Kucing okey lagi. Tapi kalau benda tu kesur-sur macam tu. Uh, yeah. Yang kali ke, yang ketiga ni, yang pertama hitam, yang kedua, eh yang pertama coklat, yang kedua hitam, cerita Mimi. Dan yang ketiga, warna hitam-hitam ke coklat-coklat jugalah. Tapi saiznya sama besar. Apa benda yang dia nak buat kat situ pun Mimi tak tahu. Dan Mimi tak nak berborak dengan dia. Sebab dia kata benda tu datang dalam keadaan berpuru-puru baik tapi sebenarnya ada muslihat di sebaliknya jadi nak buat macam mana susah sangat bapa dengan mak dia ni telefon pak cik ah, tuan haji tu yang dekat kelantan jadi tuan haji tu cakap apa buat sementara waktu duduk dekat rumah lain dulu sebab mimi dengan adik dia ni jadi macam trauma trauma macam separuh gila pening. Jadi mak bapak pun takut tau. Bila tengok anak menjerit-jerit, menangis-nangis, tak nak keluar pada bilik. Jadi dia orang ni buat keputusan. Dia orang semua tinggal sebentar dekat rumah adik kepada bapak dia. Adik kepada si suami, si suami lah, keluarga ni punya bapak lah. Adik kepada bapak Mimi, Pak Cik dia lah, dia yang ada dekat nilai. Jadi selama seminggu ni, seminggu tu, Mimi, Syasha, mak dan ayahnya duduk dekat rumah pak cik dia orang dekat nilai jadi selama dekat nilai tu alhamdulillah benda tu tak ikut tapi memang Mimi tak tahu kenapa diwujud, kenapa diikut, kenapa dia datang. Cuma setiap kali Mimi kena keluar pada bilik atau nak keluar pada rumah, benda tu angkat kepala tiga-tiga ekor. Cantik je. Ha, uh, Sinkronis. Cik macam tu. Ha. Huh? <laughs> Aduh aduh, aduh. aduh. Tak tahu lah kalau abang dekat tempat Mimi memang menangis. lah memang abang tak suka benda tu kan. Jadi bila duduk dekat rumah nilai tu benda takkan nak duduk kat rumah nilai sampai bila-bila kan. Itu rumah pak cik dia orang. Jadi selang beberapa hari bila dapat cuti mak bapak dia ni berpakat-pakat pergi ke Kelantan minta ubat dengan uh, keluarga Kelantan dengan pak cik yang duduk kat tempat Kelantan tu. Jadi perjalanan di, setkanlah satu hari ni dia orang semua pun bergerak ke Kelantan. Sampai dekat Kelantan rupanya alhamdulillah bukan ada Mimi dengan keluarga dia aja, ada maklong dia, ada pak ngah, ada mak ngah dia. Jadi ramailah. Semuanya bersimpati dengan apa yang dialami Mimi. Dan semuanya tahu Mimi dengan Syasha memang ada kelebihan tengok benda-benda yang kurang baik. Iya yeah, tak ada dapur. Baik. Maksudnya yang benda dalam alam sebelah tu. Jadi dilanjutkan cerita, malamnya lebih kurang pukul 10 Uh, dia orang dah sampai Kelantan dah ni lah ha, dengan, kita, dengan kata lain dia orang semua dah sampai Kelantan jadi malam dia tu lebih kurang pukul 10 Mimi dengan Syasha akan dibawa oleh mak dengan bapak dia jumpa dengan seorang tuan haji yang dekat tempat Kelantan tu tujuannya adalah untuk belajar beberapa ilmu agama supaya memperkuatkan diri mem memberikan uh, A kekuatan dalaman untuk Mimi dengan adik dia kesian kan anak ber adik beradik ni trauma Dahlah daripada kecil sampai ke besar tengok yang terbang yang rambut gerbang yang gula-gulaan semua tapi kali ni ular pula yang datang jadi malam tu kononnya nak set kan lah. nak jumpa dengan Tuan Haji tu jadi dah siap-siap lah malam tu lebih kurang pukul 9 dah lepas lepas main isyak dah siap-siap tiba-tiba mak ngah dia orang menangis-nangis sebab ni, Mak Ngah dia ni ada bela kucing. Tapi, kucing dia hilang. Puaslah dia cari. Dan-dan dia orang ni semua nak pergi berubat dengan Tuan Haji di tempat Kelantan tu. Time-time tu lah kucing Mak Ngah dia hilang. Katanya, kucing dia ni bukan kucing sebarangan. Kucing ribuan. Mahal lah. Kucing Parsi-Marsi punya. Parsi... Allahuakbar. setiap kali pun terkejut dengan ambil pion ni. Jadi, kucing yang mahal kan? Bila dah kucing yang mahal tu, bila hilang... Terpaksalah Mimi takkan nak tinggalkan rumah tu. Takkanlah mak bapak ni Mimi nak tinggalkan. Cari-carilah kucing tu. Tengah dia orang cari-cari kucing tu, tiba-tiba Mimi dapat bayangan tau. Mimi dapat bayangan kucing tu disorok oleh ula-ula tu. Dengan kata lain, ula-ula tu ikut dia orang balik Kelantan. Terbang kot. <laughs> ke macam naga kan. gitu Je. Oh, gelak-gelak. Bukan, apa bukan nak kutuk. Tapi <laughs> terbayang tiba-tiba datang ni macam naga. <laughs> Jadi sebenarnya ketiga-tiga benda tu ikut Mimi dan Chasha balik ke Kelantan dan sorokkan kucing kepunyaan Mak Ngah. diorang semata-mata tak nak bagi Mimi berubat. Tak nak bagi berubat, Mula-mula Mimi tak tahu. Mimi pun carilah kucing. Bila dia dapat bayangan benda tu disorokkan, dia pun cuba tarik keluar dia dia cuba dia kata benda tu di, di kawasan semak-semak depan rumah aje rumah kampung kan depan-depan ada semak kan semak-semak cintulah tapi dia buat macam-macam baca apa semua azan kat situ bapak dah azan tak keluar-keluar tapi tergeraklah Mimi oh rupanya bila dia nampak bayangan sekali lagi ular tu yang sorokkan sebab tu memang dia orang tak nampak jadi telefonlah dengan Tuan Haji dekat tempat tu cakap malam ni tak datang sebab malam ni nak cari kucing makcik dia ni Uh, Mimi dapat bayangan kucing tu disuruh oleh ular tu Jadi Tuan Haji tu cakap memang betul Kucing tu disuruh oleh ular tu Jadi Tuan Haji cakap apa Saya akan tolong buat daripada sini Maksudnya saya akan tolong ikhtiarkan daripada tempat Kelantan Korang semua duduklah dekat dalam uh, rumah Rumah dia pun kat Kelantan juga, dekat kawasan tempat juga jadi duduklah dekat dalam rumah tu pukul 12 nanti insya-Allah kucing tu akan balik. Tapi kucing tu dalam keadaan yang tidak terurus sebab dijaga oleh ular. Agaknya ular tu walaupun jaga dia rasa macam sedapnya kucing ni. Aduh gemuk-gemuk macam ni. Ui gebu-gebu sedap kalau telan ni. Jadi pukul 12 malam Diorang orang pun semua duduk dalam rumah tunggu Tuan Haji yang dekat tumpat tu buat semayang hajat ke zikir-zikir lah macam mana. Tak lama lepas tu, kucing dia pun balik. Kucing mak ngah dia balik. Dengan kata lain, ular tu dah lepaskan kucing tu masuk dalam rumah. Tapi tujuan je tahan kucing tu adalah untuk mengelakkan Mimi pergi berubat. Ha, tapi nak jadi cerita, besok malamnya Mimi, Syasha dan mak bapak dia pergi jumpa Tuan Haji tu. Bila sampai ke Tuan Haji tu, Tuan Haji tu doa-doakan. Buatlah apa benda-benda yang sepatutnya. Dan mengusir ular tu jangan dekat-dekat dengan Mimi lagi. Tapi bila ayah Mimi tanya kenapa ular tu nak berdekat-dekat dengan Mimi dan adik dia Syasha dan bertapak dekat rumah dia orang selama beberapa minggu, Tuan Haji tu sendiri tak dapat baik, tak dapat tahu kenapa. Tapi Tuan Haji tu buat zikir-zikir supaya ular-ular -ula tu pergi daripada situ dan Alhamdulillah bila Mimi balik ke rumah tu dah tak ada ular-ular -ula tu. Dan sampai sekarang Mimi pelik kenapa ular-ular tu datang yang tadi cerita pertama tentang maksud umur Mimi 11 tahun sekarang ni abang nak cerita apa yang terjadi pada umur Mimi 15 tahun tapi cerita ni agak ekstrim dan agak mengelirukan sikit Masa umur Mimi 15 tahun, masa ni Mimi dah boleh terima setiap kali pergi sekolah jumpa benda tak senonoh, setiap kali pergi tunggu bas dekat bas stop jumpa, dalam tandas jumpa, tapi kebanyakannya Mimi buat-buat tak tahu. Bila makhluk-makhluk alam sebelah tahu yang kita ni boleh nampak dia, kadang-kadang dia sengaja muncul-munculkan diri. Ha, kata kita, macam contohnya macam aku di sini, aku di sini gitu tu. <laughs> Abang cuba bu bu buat, buat Buat santai Buat Konon-konon nak Membayangkan lah Dekat korang semua Macam mana Mimi Menghandle benda tu kan ha, Menghandle <laughs> Macam mana Mimi Handle benda tu Jadi Dalam keadaan Nampak setiap benda tu Tapi tetap Mimi Sabar amalkan selawat, amalkan zikir supaya mengelakkan daripada benda tu dekat dengan dia. Jadi Alhamdulillah selepas Mimi mengamalkan banyak zikir-zikir yang diberikan oleh tuan guru yang dekat ada tempat Kelantan tu, benda tu dah tak dekat. Muncul tapi dalam keadaan jauh. Tapi satu malam Mimi didatangi dengan seseorang yang mendekat dengan dia. Maksudnya, selalunya benda tu muncul daripada jauh kan? Ada sampai 10 meter jauhnya. Tapi kali ni benda tu muncul betul-betul sebelah Mimi. Jadi Mimi tahu yang datang ni sebenarnya benda yang baik dan juga benda ni seolah-olah nak minta tolong. Jadi bila muncul kali pertama, Mimi buat tak tahu. Muncul kali kedua, Mimi buat tak tahu. Muncul kali ketiga, ah Mimi dah pulang risau. Korang nak tahu sebab apa? Sebab benda ni muncul, dia adalah seorang perempuan. Lepas tu dia pakai pakaian putih yang yang macam baju gaun putih. Tapi yang peliknya, dekat dad dada, dekat dagu dia ni menitis darah. Sampai darah tu kena dekat baju dia dan menyebabkan baju dia tu yang warna putih tu penuh dengan darah. Tapi darah keluar daripada dagu. Benda tu tak cakap. Mimi tak tanya. Dia datang, Mimi buat bodoh je. Malas aku nak masuk campur hal kau. Ha, gitulah gitu lah ceritanya kan. Dan tak ke alam kau. Tapi dah lepas tiga kali datang, Mimi terdetik rasa macam, eh, kenapa dah tiga kali datang? Last-last dia tanya depan-depan. Akak sebenarnya, akak siapa? Dia kata. Lepas tu dia beritahu nama dia. Abang bayangkanlah nama dia macam, Laila lah dia kata. Nama akak Laila dia kata. Okey. Akak ni siapa sebenarnya? Jin atau roh? Ataupun siapa? Dia senyum je. Dia kata, Kakak ni makhluk Allah dia kata. Okey. Soalan kedua tu jawab. Soalan ketiga. Kenapa akak datang jumpa Mimi? Akak nak minta tolong sebenarnya. Akak nak minta tolong pada Mimi. Sebab Mimi boleh nampak akak. Mimi lah antara orang yang boleh nampak akak. Jadi dekat Mimi saja yang akak boleh minta tolong dia kata. Jadi Mimi pun dengar, bila dia dengar cerita macam dia dengar apa yang kakak tu cakap, dia kata, "Okey, mungkin mungkin boleh diberi pertolongan. Apa yang boleh saya tolong akak?" dia kata. Akak tu buka satu cerita. Sebenarnya akak dah meninggal. <laughs> Kalau abang tu abang buat peping sana. <laughs> dekat macam ni. Akak sebenarnya dah meninggal. Akak meninggal sebab dibunuh. Okey, Mimi pun dengar je. Okey. Jadi akak meninggal dekat mana? Sebab cara akak cakap bukan macam orang Malaysia. Lepas tu akak tu cakap, akak sebenarnya orang Siam, orang Thailand. Tapi akak masih boleh cakap bahasa Malaysia sebab akak memang duduk di antara Malaysia dengan Thailand gitu. Okey cuba akak ceritakan apa sebenarnya dan apa yang Mimi perlu tolong. Dia kata dia sebenarnya dah mati. Dah puluhan, eh, beberapa tahun. 4-5 tahun yang sudah dia dah mati. Dan dia mati sebab dibunuh. Dibunuh oleh orang. Bukan atas kesalahan dia, dia cakap. Tapi bukan itu masalahnya. Dia reda dengan kematiannya. Tapi ada satu masalah yang paling besar. Iaitu, dia punya mayat kuburnya telah digali semula dan mayatnya dia telah digunakan untuk dibuat minyak dagu. Dia kata ada seorang bomoh siam yang gunakan mayat dia, gali kubur dia untuk buat minyak dagu sebab katanya dia masih lagi anak dara dan mati dibunuh. Calon yang paling sesuai untuk dibuat minyak dagu, minyak pengasih. Jadi bila Mimi dengan macam tu kesianlah. Mimi pun tak boleh nak cakap itu adalah roh ataupun korin ataupun jin tapi itulah yang diceritakan pada pada Mimi. Okey. Jadi akak nak sa saya buat apa dia? macam ni dia kata. Boleh tak Mimi cari orang alim, siapa-siapa orang alim minta orang alim tu doakan akak supaya roh akak aman supaya orang yang ambil dagu akak untuk dibuat minyak dagu mendapat balasan yang setimpal. Sebabnya dia kata selagi minyak dagu tu digunakan selagi tu ruh akak tak tenteram. Sebab itu baju akak berdarah dan darah tu keluar daripada dagu akak. Mimi pun dengar macam kesian tapi dia tak tahu nak cakap apa. Dia pun Okey, bila kakak tu pergi, dia pun tidur lah kan. Bila dia tidur, besok pagi ni dia cerita dengan mak dengan ayah dia. Mak dengan ayah dia memang tak tanggung-tanggung. Memang percaya apa yang Mimi cakap. Sebabnya bukan kali pertama benda ni berlaku. Dah banyak kali sejak daripada Mimi sekolah rendah sampai ke sekarang. Jadi, apa yang diorang buat apa? adalah mak bapak kepada Mimi ni telefon seorang uh, Tuan Haji yang abang cakap tadi yang dekat Tumpat Kelantan nyatakan dekat dia apa yang mimi ceritakan. Jadi mimi pun uh, ceritalah dengan tuan haji tu atas saranan mak bapak dia lah kan. Cerita dengan tuan haji tu apa yang datang pada dia. Tapi mula-mula tuan haji tu rasa macam mungkin itu jin, mungkin itu roh. Tapi tuan haji tu cakap dia tak tahu macam mana nak tolong, tak tahu macam mana nak buat. Jadi disebabkan tu mak bapak kepada mimi minta tolong orang lain. Abang pun tanya kenapa tak buat -bod bodoh je lah hantar lah aku nak datang dua tiga kali pun aku buat tak tahu je kan masalahnya setiap kali dia datang dia datang mula-mula senyap tapi bila dia dah ceritakan semuanya dia datang dekat Mimi dalam keadaan menangis-nangis sampai Mimi tak boleh buat kerja benda tu masuk dekat telinga dia menangis yang kuat kalau kita lah orang sebelah hi hi, nangis kat sebelah annoying kan daripada tak takut jadi macam ia e, ha, kau ikang e, ha, macam tu. Ha, tapi kesian ha, nak tolong juga. Jadi bapak dia ni dengan mak dia ni carilah orang-orang yang yang boleh mengubat. Akhirnya dia jumpa seorang lelaki yang pertengahan umur katanya dekat Kelang. Dia dia sanggup nak buat, nak ubatkanlah. Jadi dia pun buatlah beberapa doa, beberapa apa semua dan mohon kepada Allah Taala buat semayang hajat. Jadi nak dijadikan cerita selang beberapa hari selepas pak cik yang dekat Kelang tu buat ubat-ubat, mengubat ubat segalanya, perempuan tu datang semula pada Mimi dan dia mengucapkan sangat-sangat bersyukur, sangat-sangat terima kasih sebab akhirnya minyak dagu yang digunakan hasil daripada dagu dia tu akhirnya tercempak ke tanah maksudnya tak boleh lagi digunakan. S mungkin minyak dagu tak boleh kena tanah kan. Jadi kalau kena tanah benda tu macam dah tak efektif lagi kan. Ha, dah tak mujarab lagi. Jadi benda tu dah tak dapat digunakan lagi dan bomoh tu marah gila. Tapi bomoh tu tak sangka orang ada orang yang tolong ha, ada orang yang tolong bomo tu tak tahu. itu yang diceritakan oleh roh tu lah roh tu cakap minyak tu dah jatuh kat tanah bomo tu belak, bengang gila tapi bomo tu tak tahu sebenarnya benda ni buat daripada apa daripada, daripada macam mana daripada pertolongan siapa dan akhirnya roh tu roh lah kan roh ke korin akhirnya pergi dah tak ganggu Mimi lagi itu adalah peristiwa sewaktu Mimi berumur 15 tahun Cerita yang ketiga adalah cerita sewaktu Mimi berumur 17 tahun. Tahun ini berlaku di awal tahun 2021. Kata uh, bapa Mimi sewaktu dia ceritakan ke abang ni, dia orang punya peralatan elektrik kebanyakan dia dah rosak. Ah uh, bukan disebabkan banjir tapi disebabkan sesuatu. Selepas raya tahun ni, dia orang mengalami satu peristiwa yang agak pelik. Pukul 2 pagi sehingga pukul 4 pagi, di antara jam tu, diorang punya rumah akan mengalami blackout. Tak ada elektrik. Mula-mula sedap-sedap tidur, tiba-tiba rasa panas. Rupanya, kipas termati. Diorang pun pergi cek dekat uh, apa tu, fuse. Kotak fuse tu kan, yang uh, depan kat rumah tu, depan rumah tu kotak elektrik. Ya, abang pun tak tunjuk kotak apa. Kotak fuse lah abang ni. Tengok rupanya salah satu uh, Swiss dah diturunkan ke bawah. Dengan kata lain, ditutupkan. Siapa yang tutup tak tahu. Pukul 2 hingga pukul 4 pagi. Hari pertama jadi, hari kedua jadi, hari ketiga dalam seminggu tu tujuh kali jadi. Dah naik bengang. Jadi mula-mula diorang memang tak syak benda tu datang daripada alam sebelah. Dan diorang pun laki bini tak tanya mimi. Tak tanya mimi pun benda ni datang daripada makhluk sebelah nak dengki kita tak tanya dia orang suami isteri anggap ini ada kaitan dengan uh, elektrik rumah dia orang jadi dia orang pun Uh, panggillah technician untuk tengok-tengokkan elektrik. Jadi sepanjang tujuh hari itu, rice cooker rosak, TV rosak, peti ais rosak, sampai terpaksa beli uh, peralatan elektrik yang baru. Lepas tu yang nak jadi stres lagi, dia orang ada mesin air kan mesin air koko kuku kan kuku dan kuku tu ada problem air mencurah-curah terkeluar terkeluar terkeluar, terkeluar sampai melimpah-limpah bila panggil uh, orang kuku supaya tengoklah apa uh, benda masalah dengan mesin ni mesin tu tak ada masalah cantik je semua kejadiannya tapi itulah doa alami. Benda tu terjadi di antara pukul 2 hingga pukul 4. Korang bayangkan, pukul 4 pagi tiba-tiba dengan letra kita ada air dekat kuku keluar mencurah-curah, air panas, air sejuk, air panas. Stres tak? Stres kan? Tapi bila technician datang, tukar fuse box tu. Kali pertama, habis beratus jugalah. Eh, beribu jugalah. Dengan barang elektrik rosak. Bila dah 2 3 kali jadi macam tu kau ingat tak stres. Apa lagi bapak dia tanya lah Mimi sebab dah confirm technician kata rumah ni wiring cantik. Oh, tak ada masalah. Jadi bapak dia terus terfikir jangan-jangan datang daripada makhluk alam sebelah. Bila tanya dengan Mimi, Mimi cakap apa? Sebenarnya memang datang daripada alam sebelah tapi Mimi tak nak bagi tahu sebab benda tu tak kasih bagi tahu. Kalau benda tu bagi tahu dia kata akan memberi keburukan pada keluarga ni Mimi cakap macam tu jadi bila dengar macam tu bapak dia tanyalah bapak dia tanya macam mana punca ni sebenarnya lama juga Mimi diam waktu ni Mimi cakap lama juga dia diam tapi akhirnya demi mak bapak dia dia ceritakan juga sebenarnya rumah dia orang dihantar oleh seseorang untuk ayat bentukan terbalik macam ni eh? Mimi cakap ada seseorang yang hantar dua ekor makhluk dekat rumah tu semata-mata untuk tengok apa yang keluarga tu buat. Ha, ayat tu betul-betul. Bapak dia terkejut. Bila bapak dia cakap dengan Mimi, siapa yang hantar? Mimi kata Mimi dah tanya dengan dua orang makhluk tu. Tapi makhluk tu tak nak beritahu. Waktu tu diorang semua keluarga ni berbual. Waktu tu dekat dapur tau, dekat um, meja makan dekat dapur. Jadi bila bapak dia tanya benda tu duduk dekat mana? Mimi terus tunjuk. Benda tu sebenarnya duduk seko dekat pintu keluar, pintu dapur. Yang seko lagi dekat tepi peti ais. Waktu tu, waktu Mimi cakap tu, mak dia waktu tu tengah dekat pintu dapur, melompat mak Mimi daripada pintu dapur. Seram. Ya, eh, aku ni duduk duduk sebelah menyebelah dengan makhluk tu ke? Ha, macam tu lah kan. Kalau abang pun melompat, Uh, Allahu akbar Rabbi melompat Jadi dah jauh dari situ bapak dah tanya, "Kalau Mimi boleh beritahu dekat bapak, dekat ayah, bentuknya macam mana?" Mimi kata, "Yang ada sebelah peti ais tu adalah makjuk rokes, Yang ada sebelah uh, mes, apa pintu dapur tu adalah gula-gula." Jadi dua benda. Dia orang datang sebenarnya untuk mengawal keluar eh, bukan mengawal jadi CCTV kepada seseorang tengok apa keluarga tu buat jadi dia orang tak tahu nak buat apa mak bapak Mimi pun telefonlah dengan tuan guru yang ada dekat tempat Kelantan tu jadi tuan guru tu cakap untuk dalam masa seminggu kalau boleh sembahyangkan semua tempat dan bat, apa tu pasang radio ataupun CD ataupun MP3 ayat-ayat al-Quran supaya bergema satu rumah. Okay. bila dah pasang Mimi perasan benda tu tak jalan sebab kedua-dua benda yang datang tu dia boleh join pula baca ayat Quran sama-sama. Dia kata dia bukan nak datang sini sebab suka-suka. Dia dah dikunci, dia arahkan untuk datang oleh tuan dia. Tapi dia tak boleh beritahu tuan dia. Dia kata kalau dia bagi tahu nama tuan dia, dia akan mendapat kecelakaan, kata dua benda tu tapi mula-mula Mimi kata dia takut juga setiap kali nak pergi kat peti ais, setiap kali nak pergi kat pintu dapur, nak buang-buang sampah dia takut, tapi bila dah hari-hari, dia kata tiap, tiap malam benda tu ada bukan Mimi je, nampak Syasha pun juga nampak, adik Mimi pun nampak juga tapi disebabkan dah banyak kali terserempak, jadi takut tu ada dia kata, tapi benda tu tak buat apa-apa benda tu tegak berdiri ala ala tiang bendera macam tu ha, terpacak je dia tak adalah cuba-cuba nak cekik tak ada dan tak ada bau apa-apa ha, tak ada bau menyengit bau terbakar dan benda tu datang memang diarahkan dan sehingga abang ceritakan kisah ni benda tu masih lagi berlarutan dan diorang pun last-last diorang buat tak tahu je lantaklah kau, kau nak duduk jadi tiang bendera pasu bunga ke, tombak ke apa benda kat tepi tu, lantaklah sebabnya, selama ni suami isteri ni rasa concern lah, rasa macam merisau lah sebab takut anak-anak perempuan dia takut tapi bila dia tengok dua-dua anak perempuan dia selamba badak je, ah badak punya pasal. dia selamba selamba je dengan tak kisahlah benda tu ada tepi peti ais dekat pintu je, jadi suami isteri tak risau lah, tapi Alhamdulillah lepas dibuat rundingan dengan benda tu, benda tu dah tak tutup-tutup lagi Swiss Electric. Tapi sebenarnya memang benda tu diarahkan untuk tutup Swiss Electric, main-main air kuku. Haa benda tu diarahkan untuk buat macam tu tapi selepas Mimi minta tolong lah janganlah dia kata aku nak tidur nanti kalau kalau kau buat macam tu kan nanti aku pasang rukiah ha, kau terbakar kau terbakar <laughs> agak cintu contoh lah contoh contoh je abang seram juga ni jadi bila dah runding macam tu diorang orang pun dah tak takut dengan benda tu dan benda tu dah tak main uh, Swiss box tak adalah tengah-tengah malam diorang kepanasan apa, uh, ting apa tingkap apa tingkap Uh, peti ais peti ais pula apa benda kipas ah kipas tu berhenti berpusing tak adalah kan semuanya berjalan selancar macam biasa tapi ikut kata Mimi benda tu masih lagi ada sebelah peti ais dan juga dekat pintu dapur sampai sekarang atas sebab apa Mimi pun tak tahu lantaklah kau orang nak berdiri berdirilah kat situ Terima kasih sebab dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang harap cerita ni menjadi iktibar untuk kita semua. Memang kita berjiran dengan alam sebelah. Kadang-kadang kita tak perlu terlalu takut. Contohnya abang sekarang ni, uh, abang sekarang ni dalam keadaan yang yang stres jugalah sebab ada beberapa peristiwa yang berlaku dekat rumah ni yang menyebabkan abang Abang stres. <laughs> bila kita bercerita tentang kisah seram kan, memang abang cerita sebelum ni kan, kita akan disapa. Ha, banyak kali disapa. Dan abang mula mula disapa tapi disapa dalam keadaan yang tak adalah terlalu teruk. Cumanya bila kita solat tu, kita boleh perasan. Ha, jadi ad, macam ada benda-benda melintas depan, melintas tepi. Ha, tapi Abang buat buat bodoh je lah kan. Okey, abang harap cerita kali ni bagi iktibar kita untuk kita semua. Hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.